Okey, kita nak buat kambing masak biryani Pakistani style guna rempah MA spice. Okey, bismillah. Okey. Ini bawang, okey, bawang ni hiris-hiris dalam 10 ke 12 biji lagi sedap. Lagi banyak lagi sedap sebenarnya tau. Okey. Ditumis bawang ni sampai ke perangan. Okey, resepi ni khas untuk customer Mak Yam, customer MA Spice yang dah beli rempah kami, rempah Mak Yam. So Mak Yam share resepi khas ni yang Mak Yam masak kat kedai. Yang Mak Yam duduk jual kat kedai, kambing masak biryani. Ini Mak Yam masukkan rempah kasar ya. Nak masukkan daun salam pun boleh, tapi Mak Yam tak masuk daun salam. Ini ada dalam paket kecil tu Mak Yam ada bagi ya. Dengan tu. Ini laci kecil. Buah pelaga kecil. Video ni kalau panjang Mak Yam akan post dekat YouTube. Sebab Mak Yam tak nak cut-cut. Mesti keperangan. Okey, wajib harus. Okey, ni kambing yang Mak Yam dah rebus dekat dalam pressure cooker. Rebus macam tu je. Okey, dah empuk. Nanti kita memang kita pakai potongan besar macam ni untuk berniaga kat kedai. So ini dekat dalam 3 kilo lebih. So ni resepi Mak Yam bagi untuk 3 kilo. Tapi tambah panas. Tapi kalau nak buat untuk 1 kilo, boleh guna juga resepi ni. Cuma kurangkan rempah. Bawang tak payah kurangkan. Lagi banyak lagi sedap bawang sebenarnya. Just kurangkan rempah je. Okay. Dah keperangan macam ni. Ni wangi sedap ni. Masakan Pakistan kan. Mesti nak bawang macam ni. Okay. Saya masukkan tomato. Tomato Mak Yam guna 6 biji. Ini untuk 3 kilo daging. Sebab Mak Yam nak buat kuah banyak. Sebab ni kita buat lauk asing kan. Niaga kat kedai, Mak Yam buat lauk asing, kita buat kuah banyak. Ya, tomato ni hancur ni. Okey. Tomato pun dah hancur. Kita masukkan bahan kisar. Bahan kisar ni halia, bawang putih, cili api hijau. Halia dalam seketul besar, bawang putih segenggam, cili api hijau segenggam. Ikut kepedasan nak mana. Sebab rempah Mak Yam dah pedas. Tumis sampai pecah minyak. Okey, dia dah pecah minyak dan nak wangi, kita masukkan rempah. Okey, ni Mak Yam guna untuk 3 kilo daging, Mak Yam guna dalam 200 gram. Yang pemasak untuk satu kotak tu, untuk satu kotak rempah tu ada 2 set kan? Satu set untuk 1/2 kilo. Okey, ni colour dah cantik dah. Tapi Mak Yam suka merah lagi. Nampak colour dah cantik kan? Wangi. Ni optional ya. Kalau suka pedas lagi, boleh tambah lagi cili merah. Nampak? Masak betul-betul rempah ni dulu. Baru masukkan daging kambing yang dah rebus dengan air dia. Tumis rempah ni betul-betul dulu. Macam untuk sekotak rempah MA Spice tu, untuk satu set tu, boleh masak 1/2 kilo. 1 kilo pun boleh. 1 ekor ayam pun boleh sebenarnya. Tapi dia tak pekat lah. Kasuri Miti. Kasuri Miti Mak Yam dah bagi ya. Dekat dalam. Dalam kotak. Kita dah betul-betul dah hilang bau rempah tu maksudnya. Rempah sudah masak. Dia lagi sedap kita punya masakan kita.
Okey, Mak Yam dah masukkan kambing tadi. Susah pegang kamera. Masukkan kambing dah. Dengan air rebusan dia, jangan buang ya. Masukkan sekali. Dan masak sampai dia sedikit kering. Okay. Yang ni Mak Yam buat lauk asing tau. Tapi kalau katakanlah nak dam, nak buat biryani Pakistan yang dam tu, lapis-lapis tu, dia ada agak kering sikit dah boleh lapis-lapis. Tak ada masalah. Cuma dekat sini, dekat Johor ni, dekat area kedai kita ni, dia orang suka makan lauk asing. So Mak Yam buat biryani Pakistan lauk asing. Tunggu sampai dia kering mendidih. Okey. Mak Yam letak cili api. Cili api sebagai hiasan. Ni kalau nak kering lagi pun boleh, tak ada masalah. Masak je sampai kering. Dah lembut dah ni kambingnya, ha, nampak. Nanti kalau nak dam, boleh dam. Dam dengan nasi yang telah direbus untuk buat biryani Pakistan. Kalau nak makan lauk asing, boleh makan lauk asing. Ha, macam tu. Okay, kalau nak masuk yogurt tadi masih menumis, boleh masuk yogurt. Tapi Mak Yam tak masuk yogurt. Jafri nanti buat. Okey, dah siap tadi. Kalau korang nak kering lagi, nak dam dengan nasi, boleh kering lagi. Tapi Mak Yam buat Pakistani nasi biryani dekat sini jual lauk asing. So diorang makan kuah banyak. So untuk Mak Yam dah okey dah ni. Okay, daging pun kambing pun memang dah lembut dah. Kita masuk pressure cooker dah tadi. Okey, so kalau nak masuk yogurt, boleh masuk yogurt masa menumis tadi. Mak Yam tak masuk yogurt. Ni Mak Yam tak masuk yogurt. Kalau masuk yogurt, boleh masuk yogurt. Masuk lemon, air lemon, boleh masuk air lemon. Tak ada masalah. Okey, dah siap. Ini dia kita punya kambing masak biryani. Kalau nak masuk aloo bukhara, boleh masuk aloo bukhara. Okey. Siap. Kalau nak dam dengan nasi, boleh dam dengan nasi. Tapi kita tak dam dengan nasi, kita buat lauk asing. Ha, ni dia kita punya mutton masak biryani Pakistani style. Yang penting guna rempah MA spice. Memang sedap. InsyaAllah memang sedap. Yang pasti ikut cara Mak Yam masak. Okay? Cara Pakistani style masak. Okay, yang penting guna rempah MA spice. Okay? So siapa nak beli, dia boleh roja-roja Mak Yam. Okay? Boleh cubalah masak rempah kita ni sesuai untuk masak semua jenis biryani. Tapi Mak Yam memang recommend masak kambing.